Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengarkan pantun Riang Ria Raya daripada saya. Saudagar kaya sudah ternama, kayu gaharu dibuat jualan. Hari raya kini tak sama, norma baharu jadi amalan. Bawa sauh buatan tembaga, kapal berlayar di tengah lautan. Walaupun jauh dari keluarga, ucapan dihantar tanda ingatan. Hening pagi dilimpahi cahaya, berkicau gagak di pinggir hutan. Patuhi SOP ketika beraya, jauhi wabak, elak jangkitan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.